bermula pada 2 hari bulan Mei. Ya, sebelum berlaku 1 bulan, dekat 1 bulan sebelum penyiasatan subsidi dilaksanakan, kita punya pegawai penguat kuasa sudah pun mula turun padang dan mengumpul maklumat berkenaan dengan harga barang. Sehingga kini mereka telah pun mengumpul sebanyak 14,729 SKU harga barang. Supaya kita boleh buat perbandingan, Datuk Yang Tua, kalau ada kenaikan dan ada penurunan. Kalau ada kenaikan atau penurunan, itu adalah perkara biasa dalam pasaran ekonomi terbuka, Datuk Yang Tua. Apa yang kita cari ialah kalau ada elemen pencatutan, elemen kenaikan harga yang tidak munasabah.